Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 1 Rejab 22 Disember. Saya Kadiza Faisal. Semakan titah edendam ditolak, Datuk Sri Najib kekal di penjara. Lelaki maut ke kereta terjunam sungai. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kekal menjalani baki hukumannya di penjara Kajang bersabit kesalahan penyelewengan dana RM42 juta ringgit milik SRC International Sunil Berhad. Keputusan itu dibuat Hakim Mahkamah Tinggi Alice Lok Yiching selepas beliau menolak permohonan semakan kehakiman berhubung titah edendum yang didakwa membenarkan Datuk Seri Najib menjalani baki hukuman menerusi tahanan rumah Yi memutuskan demikian selepas mendapati isu berkaitan tahanan rumah tidak pernah disebut, dibincang dan diputuskan dalam mesyuarat lembaga pengampunan yang bersidang pada 29 Januari tahun lalu. Hakim juga memutuskan bahawa titah edendum itu tidak mematuhi perkara 42 Perlembagaan Persekutuan dan ia adalah tidak sah. Pada prosiding sivil itu, Datuk Sri Najib ditemani adik lelakinya Tan Sri Nazir Razak istri Datin Sri Rosmah Mansor dan empat anaknya dalam semakan kehakiman itu Najib dengan itu memohon satu perintah mandamus supaya kerajaan melaksanakan titah itu serta-merta dengan memindahkan beliau dari penjara Kajang ke kediamannya untuk meneruskan hukuman penjara di bawah tahanan rumah pada 6 Januari lalu Mahkamah Rayuan membenarkan rayuan Najib untuk memulakan prosiding semakan kehakiman di Mahkamah Tinggi bagi suatu perintah memaksa kerajaan atau enam pihak lain menjawab serta mengesahkan kewujudan titah edendum bertarikh Januari tahun lalu. Sementara itu, Peguam Datuk Seri Najib Razak akan memfailkan rayuan terhadap keputusan mahkamah yang menolak permohonan semakan kehakiman bekas Perdana Menteri itu berhubung titah addendum. We are appealing. Yeah, we have asked for an early judgment to be formalised, the written judgment and the record of appeal to be quickly prepared so that we move it to the court of appeal and of course after that move it to the federal court. Datuk Sri Najib yang sedang menjalani hukuman di penjara Kajang sejak 23 Ogos 2022 selepas disabitkan kesalahan menyeleweng dana 42 juta ringgit milik SRC International Seram memfailkan petisyen untuk mendapatkan pengampunan diraja pada 2 September 2022. Lembaga pengampunan kemudiannya mengurangkan hukuman penjaranya daripada 12 tahun kepada 6 tahun manakala denda dikurangkan daripada 210 juta ringgit kepada 50 juta ringgit. Pada 3 Julai tahun lalu, Mahkamah Tinggi menolak permohonan Najib untuk memulakan prosiding semakan kehakiman sebelum beliau merayu keputusan berkenaan di Mahkamah Rayuan. Seorang lelaki ditemui lemas lepas kereta dinaikinya terbabas sebelum terjunam ke dalam sungai di Jalan Ampang Bay, Alustah. Jasad Uciah Jun, 28 tahun, ditemukan di dalam kereta di dasar sungai berkenaan. Bomba menerima panggilan berhubung kejadian pada 10.37 pagi tadi sebelum 12 anggota pasukan penyelamat di air PPDA dikerahkan ke lokasi kejadian. Mereka telah melakukan lima selaman bermula 1.29 tengah hari tadi. Kereta mangsa kemudian dijumpai di pasar di dasar sungai dan berjaya dikeluarkan menggunakan peralatan khas. Saksi yang melihat kejadian itu memaklumkan kereta berkenaan dihanyutkan arus deras sebaik jatuh ke dalam sungai sebelum tenggelam. Menurut bomba, kereta ditemukan kira-kira 20 meter dari lokasi awal ia melanggar tebing dan tenggelam pada kedalaman 7 meter. Lelaki yang tular videonya menyerang sekumpulan pelajar sebuah madrasah didenda RM18200 atas 13 pertuduhan menyebabkan kecederaan. Keputusan itu dibuat mahkamah selepas tertuduh Saiful Rahman Muhammad Ismail 38 tahun mengaku bersalah terhadap semua pertuduhan. Mahkamah menjatuhkan denda RM1400 bagi setiap pertuduhan dan tertuduh membayar denda berkenaan. Saifur mengaku secara sukarela menyebabkan kecederaan ke atas 13 mangsa yang berusia antara 14 hingga 20 tahun pada 14 Disember lalu antara jam 11.55 malam hingga 11.58 malam di hadapan premis Gaming Zone di Bandar Sira, Kota Kinabalu. Berdasarkan fakta kes, tertuduh mendapati mangsa melarikan diri dari asrama sekitar jam 11:30 malam dan menyebabkan tertuduh berang. Dalam kejadian sekitar jam 11:55 malam 14 Disember lalu, tertuduh menyerang 13 pelajar lelaki yang berada di sebuah kedai gaming zone di Bandar Sira dengan menggunakan topi keledar. Tertuduh tidak menyedari perbuatannya dirakam kamera lita tertutup CCTV yang dipasang di luar premis berkenaan. Mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Wanita dan Kanak-kanak serta Hospital Queen Elizabeth dan disahkan mengalami kecederaan pada tisu lembut. Siasatan lanjut mengesahkan tertuduh menyebabkan kecederaan ke atas semua mangsa dengan memukul mereka menggunakan topi keledar. Seorang anggota agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM didakwa menerima suapan wang tunai berjumlah RM3000 daripada pemilik syarikat LGH Maju Trading pada Oktober 2022. Tertuduh Kamarul Hairi Ilyas 47 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Pengakuan itu dibuat selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mahkamah Sessions Kuala Terengganu Muhammad Azhar Osman. Mengikut pertuduhan tertuduh menerima wang suapan daripada orang tengah secara pindahan dalam talian di mana ia mengetahui lelaki berkenaan mempunyai hubungan dengan tugas rasminya. Kesalahan itu didakwa dilakukan di Bank Simpanan Nasional dalam daerah Setiu pada 6 Oktober 2022. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan, Kurungan Akta 574 yang membawa hukuman penjara hingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak rm ringgit dengan seorang penjamin. Kes akan disebut semula di Mahkamah Stesen al selepas permohonan dikemukakan oleh pihak pendakwaan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mengeluarkan 4,513 saman ke atas kenderaan perdagangan hasil 13,902 pemeriksaan menerusi OPS Perang Zon Utara 2025. Daripada jumlah itu, 45 kes membabitkan kesalahan lebih muatan termasuk 3 kes melebihi 50% had dibenarkan yang boleh membawa kepada tindakan pendawaan dan lucut hak kenderaan. Pengarah JPJ Kedah, Stin Van Lutam berkata, operasi ini dijalankan secara berterusan di Kedah, Pulau Pinang dan Perlis melalui rondaan bergerak serta operasi statik di laluan logistik dan kawasan berisiko tinggi. Perang saudara lah si daripada Jun 2025 sehingga Disember 2025, kendaraan yang telah dilucutkan ada enam buah, Nombor. enam buah yang kita telah lucutkan. Maknanya kita tunjukkan kat sini tak ada kompromi lah pada mana-mana pihak yang melakukan kesalahan mana kena-kena ini yang boleh lucut kita akan teruskan dengan apa tu proses itu. There will be no kompromi pada mana-mana apa -mana tu kesalahan yang melakukan kesalahan sebegini lah dan jika uh, disabitkan kesalahan kenderaan terbabit boleh dilucut hak oleh mahkamah manakala pemandu dan pemiliknya boleh dikenakan denda berat serta tindakan lanjut terhadap lesen dan pemilik uh, mereka. Okay. Beliau berkata demikian pada sidang media di stesen penguat kuasa JPJ Kuala Ketil Baling. Operasi khas ini akan diteruskan sehingga 31 Disember ini sebagai langkah tegas menangani kesalahan kenderaan perdagangan. selepas ini setitis air ibarat cahaya di hujung gelap Menteri-menteri luar Asia Tenggara mengadakan mesyuarat krisis di Kuala Lumpur hari ini bagi menamatkan pertempuran berdarah di sempadan Thailand dan Kemboja. Konflik yang kembali meletus sebulan ini telah mengorbankan sekurang-kurangnya 41 nyawa dan menyebabkan lebih 900,000 ribu penduduk di kedua-dua negara hilang tempat tinggal. Malaysia selaku pengerusi ASEAN mengharapkan rundingan itu dapat mencapai gencatan senjata kekal antara kedua-dua negara anggota blok berkenaan. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan menggesa semua wakil ASEAN untuk memberi perhatian segera terhadap konflik ini memandangkan impaknya yang besar terhadap rakyat. Everyone must make cessation of hostilities and peaceful resolution a top priority. Excellencies, The chair is deeply saddened by the civilian casualties and the prolonged affects livelihoods and contribute to the significant internal displacements. Terdahulu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan tugas ASEAN adalah untuk mendesak kedua-dua pihak mencapai keamanan. Walaupun Thailand menerima usaha antarabangsa, mereka tetap berpendirian bahawa proses rundingan harus dilakukan secara dua hala dengan Kemboja. Manakala penumpan pula melaporkan pertempuran masih berterusan pagi tadi dengan dakwaan Thailand melepaskan tembakan meriam ke wilayahnya. Konflik ini berpunca daripada pertikaian wilayah melibatkan penggarisan sempadan era kolonial sepanjang 800 km dan tuntutan bertindih terhadap beberapa tapak kuil purba. Berminggu-minggu minum masak mencuci malah membersih diri menggunakan air tercemar dan berlumpur. Kini, mangsa bencana alam Sumatera boleh menghela sedikit nafas lega ia apabila keperluan paling mendesak yang tidak boleh ditunda iaitu bekalan air bersih mula perlahan-lahan masuk ke lokasi terjejas musibah. Sebelum ini, mereka langsung tiada pilihan apabila terpaksa menggunakan air kotor itu untuk terus hidup walaupun sedar ia mengancam kesihatan terutama bagi kanak-kanak. Laporan lanjut bersama wartawan Nur Hashimah Ismail yang kini berada di Aceh, Indonesia. Bekalan air bersih menjadi satu nikmat yang paling berharga buat mangsa tsunami bah berlumpur di wilayah Aceh ketika ini. Ia sememangnya bukan sekadar bantuan tambahan tetapi keperluan asas paling kritikal untuk menentukan kesihatan dan keselamatan mereka kita tengok mereka masih menggunakan air sungai. Jadi air sungai itu kita rasa masih kalau sebelum ni air sungai itu bersih lah. Tapi sekarang ni rasanya air sungai itu agak kurang bersih. Jadi untuk hari ini kita ada order dua lori lah untuk pastikan penduduk kampung dapat bekalan air bersih. Mas Imran ditemui kru berita Al-Hijrah selepas menyerahkan sumbangan dua lori tangki air dari Ekon Safe dan My Care dengan kerjasama Islamic Relief Malaysia dan Islamic Relief Indonesia di desa Gedumbak Aceh Utara Senanglah senang dapat uh, air bersih biar minumnya enak enggak enggak minum air kotor lagi si baju buat anak-anak juga biar sehat enggak gatal-gatal mereka sakit panas mereka juga sakit batu-batu gara-gara minum air kotor ini tuh galumpurnya banyak gitu enggak ada air yang bersih di sini Senang banget kalau dapat air yang sangat bersih, bersyukur dapat hadiah ini semuanya. Masih. Alhamdulillah uh, hari ini kami kedatangan air bersih dari terutama bantuan dari uh, saudara kita di Malaysia. terima kasih mungkin dengan ini uh, kami masyarakat desa kedemba uh, Alhamdulillah bisa senang, senang dan bahagia. Kalau sekarang ya Alhamdulillah kalau dua pas banjir banjir awal awalnya nggak ada air sih susah kasih minum aja dari apa itu air genangan di jalan minum kami ya pas waktu pas banjir bakal pulang kan ya rumah pun udah nggak ada hmm. Dan tadi uh, dari dah dalam beberapa hari ini dah ada air bersih, posko jalan dah ada, ke sini pun dah masuk. Alhamdulillah. Dalam gabungan usaha ini juga, seekor lembu ditumbangkan untuk disajikan kepada penduduk di perkampungan ini serta penyediaan makanan di dapur umum yang dilancarkan ikon safe serta MyCare agar mangsa bencana tidak terputus bekalan makanan. Bahkan masa ini ada tiga keperluan utama yang diperlukan oleh penduduk yang terdampak ini Iaitulah aa, makanan, bekalan air bersih untuk minum dan juga memasak Dan juga aa, shelter, rumah sementara, penghunian sementara aa, Kerana di dalam tempoh daripada 28, 26 November lalu Sehingga hari ini mereka masih belum menerima akses bagi ketiga-tiga keperluan aa, mendesak ini secara berterusan dalam pada itu, selepas hampir sebulan tragedi, kerja-kerja pembersihan sedang giat dilakukan dalam pasca bencana. Paling utama pengalihan batang balak dan kayu-kayan untuk membuat laluan penduduk serta kemasukan bantuan dari luar. Di belakang saya ini sebenarnya terdapat kira-kira 40 buah rumah. Namun kini semuanya musnah akibat hentaman kuat uh, banjir lumpur yang turut membawa kayu-kayu yang terlalu banyak. Namun selepas hampir sebulan bencana, kerja-kerja pembersihan sedang giat dilakukan. Di sebalik bantuan yang tiba, ada banyak tangan yang bekerja tanpa henti. Ada yang terlihat di kaca TV dan juga media sosial. Namun ada juga yang bekerja dalam diam. Semuanya dilakukan agar mangsa bencana tidak merasa bebanan dan diberitan dalam usaha bangkit semula demi sebuah kehidupan. Laporan Nur Hashimah Ismail bersama juru kamera Zamir Zulkifli... Aceh Indonesia untuk Berita Al-Hijab. Dua rakyat Palestin dibunuh tentera Zionis dalam dua serbuan berasingan di utara tebing barat. Pihak rejim mendakwa tindakan itu diambil selepas mangsa didakwa melemparkan blok batu dan bahan letupan ke arah tentera semasa operasi ketenteraan di kawasan berkenaan. Kejadian berlaku di Kabatia dan Silat Al-Haratia berhampiran kota Jenin. Kementerian Kesihatan Palestin mengesahkan mangsa yang terkorban ialah seorang remaja lelaki berusia 16 tahun dan seorang lelaki berusia 22 tahun. ابو saudara mangsa تاغريد زيود بركته أن سعودرته دتنبق اوله بنمب والله بك طالع مع اصحابه يعني ليلتين بفوت الجيش بدره يبقوا طالعين الشباب وما تو انه يروح ما حكي هون باب دارهم تقريبا لتحت شويه ضربته لفوق شويه ضربوه Sepupu mangsa Amir Ziyod, pula menegaskan bahawa penduduk Palestin mempunyai hak untuk hidup dengan aman di tanah sendiri tanpa sebarang kezaliman. يعني الحق إلنا إحنا إننا نتحرك وهاي أرضنا وهاي بلدنا وإن الحق إننا نعيش حياتنا الطبيعية مش حق الاحتلال يجي يحرمنا هاي الحياة الطبيعية والاصل انه في جهات اللي توقف هذا الاحتلال في غيه وفي طغيانه في عند حده واحنا حياتنا طبيعيه احنا ما متجاوزين اي خط من خطوط الحياه الطبيعيه ابسط الحياه الحياه الطبيعيه اللي احنا بنعيشها واي انسان ممكن انه يعيشها Keganasan di tebing barat semakin memuncak sejak Oktober 2023 dengan lebih seribu rakyat Palestin terkorban di tangan tentera Israel atau pendatang haram Yahudi. Situasi kekal tegang walaupun gencatan senjata antara Israel dan Hamas telah berkuat kuasa sejak Oktober lalu. Seorang wanita warga Itali maut selepas dua kapal pelancong bertembung di Sungai Nil berhampiran bandar Luxor, Mesir. Mangsa berusia 47 tahun itu dilaporkan terjatuh dan mengalami kecederaan parah dalam insiden tersebut sebelum disahkan meninggal dunia. Menurut laporan, kejadian berlaku sejurus jam 7 malam waktu tempatan ketika kapal yang membawa puluhan pelancong Itali itu bertembung dengan sebuah lagi kapal. Pelanggaran tersebut mengakibatkan kerosakan pada empat kabin dan menyebabkan mangsa terjatuh lalu cedera parah. Walaupun usaha menyelamat telah dilakukan, wanita berkenaan disahkan meninggal dunia tidak lama kemudian manakala penumpang lain dilaporkan selamat. Kementerian Luar Itali memaklumkan pegawai konsulat kini sedang berhubung dengan suami mangsa serta pengendali pelancongan terlibat untuk tindakan lanjut. Bandar Laksor merupakan antara destinasi pelancongan utama di selatan Mesir yang terkenal dengan kuil purba dan makam di Lembah Raja-Raja. Selepas ini, baru empat bulan berbuah, 500 pokok betik musnah kita kembali ke laporan dalam negara. Belum sempat menikmati hasil lebih 500 pokok betik musnah akibat ditenggelami banjir. Lebih terkilan, kebanyakan pokok tersebut baru mengeluarkan hasil pada Ogos lalu dan sepatutnya boleh berbuah sehingga 2028. Wan Basiron Wan Bakar, 53 tahun bagaimanapun reda dengan ujian itu walaupun mengalami kerugian lebih RM50,000. Hujan lebat berterusan minggu lalu menyebabkan lebih 500 pokok betik yang ditanam di Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Rutapai Setiu rosak selepas banjir mencucah paras betis. Di atas tanah seluas 6.5 hektar, beliau yang sudah 10 tahun bertani telah menanam kira-kira 5,000 pokok betik jenis Amira di mana setiap satu pokok mampu menghasilkan antara 3 hingga 4 kilogram buah bagi tempoh seminggu. Pada musim banjir 2025 ni, pada bulan Disember, pertengahan Desember, uh, uh, telah uh, berlaku banjir gelombang pertama lah. Jadi ladang kita pun uh, terjejah juga lah bila digenangi air, uh, menyebabkan kerosakan pada pokok-pokok betik kita lah. Daripada jumlah 5,000 pokok yang ditanam, lebih kurang 500 pokok lah yang mati akibat digenangi air. Buah yang rosak itu katanya akan dikutip dan diberikan kepada haiwan ternakan bagi mengelakkan berlaku penularan penyakit pada pokok betik yang tidak terjejas. Wan Basirom dalam pada itu berharap agar pihak berkaitan dapat memberi bantuan dan sokongan kepadanya susulan kerugian dialaminya akibat bencana banjir baru-baru ini. Usaha dakwah negara terus diperkasa melalui kolaborasi strategik bersama ulama antarabangsa bagi membentuk pemikiran masyarakat yang seimbang dan berteraskan nilai ihsan. Justeru kehadiran tokoh ulama antarabangsa wajar dimanfaatkan sepenuhnya agar kesinambungan dakwah memberi kesan kepada fikrah masyarakat. Um, kita ada banyak usaha-usaha dakwah yang kita boleh lakukan uh, dari sudut pendidikannya, uh, dari sudut uh, adab akhlaknya dari sudut yang paling penting Ustaz ya, yeah. pembentukan fikrah. Fikrah. fikrah dalam masyarakat. Sebab kita paling penting sekarang ini kita lihat bahawa fikrah pemikiran masyarakat itu perlu dibentuk agar fikrah yang wasati, yang sederhana, fikrah yang ihsani, yang sentiasa compassion, fikrah yang alami, yang sentiasa melihat keinsanian dan sebagainya. Beliau berkata demikian selepas menerima kunjungan mahabbah dua tokoh ulama antarabangsa iaitu Ustaz Abdul Somad dan Syekh Dr. Halil Ilyas di Putrajaya tengah hari tadi. Jelas Dr. Zulkifli kedua-dua tokoh berkenaan mempunyai kekuatan dan pendekatan tersendiri dalam menyampaikan mesej Islam kepada pelbagai lapisan masyarakat sekaligus menyemarahkan lagi majlis-majlis ilmu dan dakwah. Festival Nasyid Gema Islam di bawah Parlimen Sri Gading antara platform untuk mencungkil bakat baharu dan muda dalam bidang seni dakwah. Selain menerapkan nilai-nilai Islam, festival yang diadakan serentak dengan Malam Solidariti Palestin turut menggalakkan generasi muda menyemai sifat kemanusiaan dan perjuangan berterusan terhadap Palestin. Menurut Ahli Parlimen Sri Gading Aminul Huda Hassan, festival seumpama ini dilihat relevan bagi meneruskan kesinambungan industri nasyid agar tidak lenyap ditelan arus zaman. Jadi maknanya satu sudutnya kita lihat bahawa anak-anak muda berminat ya, dan kumpulan-kumpulan yang cuba untuk katurang terlibat dalam pertandingan seumpama ini ramai. Ya. Jadi peluang untuk kita ketengahkan gulungan muda ini dengan budaya muzik tetapi berunsur agama. Ah yang pada saya sangat menarik dan sangat munasabah lah. kita kena bawa, kena bawa budak-budak ni ke arah situ. Jangan sampai ada leka dengan budaya-budaya yang lain kita tanam macam itulah. Terdahulu beliau merasmikan Festival Nasyid Gema Islam dan Malam Solidariti Palestin di Dewan Haji Aminul Huda Parit Yakni Batu Pahat Johor. Ia diserikan dengan penampilan kumpulan Nasyid Legenda Rabbani Sementara itu, kumpulan Khalif dinobat sebagai juara keseluruhan serta vokal terbaik sekaligus menewaskan 14 kumpulan lain. Alhamdulillah, sebenarnya satu satu yang kita luar jangkaan kita aa, untuk pengetahuan aa, kami latihan ini untuk dua kali perjumpaan dia dalam tempo dua kali perjumpaan jadi memang tak disangka sebenarnya aa, pertama sekali memang untuk lepas ke final tu memang tak sangka apatah lagi dinobatkan sebagai johan itu memang pertama kali tak sangka alhamdulillah semua sebab Allah festival ini mendapat sambutan menggalakkan dengan penyertaan 15 kumpulan nasyid termasuk enam kumpulan dari Kuala Lumpur Baik, laporan itu tadi menutup berita malam ini. Saya Kediza Faisal dan juru isyarat Muhammad Amsyar Zamania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.